Tuan-tuan dan puan yang sekalian, saya baru pulang daripada Jepun dua minggu lalu. Di mana saya hadir mengiringi Yang Muhammad Menteri Belia dan Sukan, Tuan Syed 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 Rahman, bersama-sama dengan Menteri Luar Negeri, Datuk Syed Fudin Abdullah, yang mana kami diminta untuk mengiringi Yang Muhammad Perdana Menteri, Tun Dr. Mahathir Muhammad, untuk beliau hadir ke Fukuoka. Fukuoka ni prefecture paling bawah dekat Jepun. Eh? The southernmost prefecture. Yang mana Tun Dr. Mahathir Muhammad tidak pernah melepaskan peluang untuk hadir setiap tahun selama 16 tahun berturut-turut ke apa yang beliau sebut dan sayangi Japanese Future Leader School JFLS. Dan ketika beliau hadir pada tahun ini beliau diberi anugerah kedoktoran daripada Kyushu Asia saya International University daripada Tokyo. Dan juga beberapa seminar yang beliau sampaikan. Tapi yang paling penting kehadiran beliau di Jepun itu ialah beliau memberi ucapan dan ceramah tentang kepimpinan dan nation building, membina negara di hadapan bukan saja mahasiswa tetapi pelajar sekolah menengah yang terbaik dipilih daripada seluruh Jepun. So 16 tahun lamanya Tun Dr Mahathir Mohamad istiqamah untuk membincangkan tajuk-tajuk yang insya-Allah kita akan bincang pada hari ini dan saya lihat antara mesej-mesej utama beliau yang sering diucapkan ialah bagaimana Asia orang-orang Asia perlu bangkit untuk mendapatkan semula tempat yang selayaknya buat kita. Selepas hampir 200 tahun Eropah dan Barat menjajah kita di rantau timur. Sebab itu ketika ini kalau tuan-tuan dan -tuan, puan-puan perhatikan di seluruh dunia. Minggu lepas Kashmir. Blokade di Terusan Suez oleh Amerika ke atas Iran. Dan banyak lagi pergolakan-pergolakan yang bersifat perkauman, bersifat um, ekonomi ya yang paling paling uh, besar ketika ini ialah perang daganglah antara Amerika dan China. Semua daripada kes-kes ini adalah manifestasi kepada Masalah yang tidak pernah selesai lagi iaitu apa? Masalah yang kita panggil sebagai kemerdekaan kedua. Kerana banyak masalah yang melanda kita di seluruh dunia pada hari ini termasuk di Malaysia. Kes Dr Zakir naik. Kes hot dan jawi. Ketegangan-ketegangan ini adalah simptom kepada kegagalan kita untuk memahami the unfinished business of decolonization dalam bahasa Inggeris kerja-kerja yang tidak habis dalam erti kata nak menyah jajah bukan saja negara ekonomi politik kita tetapi juga minda kita sebab itu Tun Dr Mahathir beliau terkenal dengan karya beliau yang dipanggil panggil The Malay Dilemma dilema Melayu bukan itu antara salah satu usaha beliau untuk decolonize minda orang Melayu selepas kita dijajah oleh British secara halus hampir 100 tahun lamanya. Tuan-tuan dan puan-puan dan puan sekalian Kalau kita lihat Perubahan-perubahan besar yang berlaku di Selantau pada hari ini Oleh negara-negara yang dikenali sebagai negara peradaban Civilizational state Seperti China, Rusia, India Ada satu perubahan yang positif ke arah kemerdekaan kedua Kalau tuan-tuan dan puan-puan uh, teliti buku teks sejarah kita Ketika mana Atlantic Charter diputuskan oleh kuasa besar Barat, khususnya antara Churchill dan juga Roosevelt masa itu, apa yang dijanjikan oleh Barat kepada negara-negara seperti kita yang baru nak lahir pada tahun 1948 dan 1957? The right to self-determination. Ha? Hak untuk kita menentu pentadbiran kita. Itu saja tidak ada perjanjian yang khusus berkenaan dengan bagaimana kita ingin membebaskan tanah air kita daripada penjajahan ekonomi maka apa yang dilangsungkan di stadium merdeka pada 31 Ogos 1957 itu fasa pertama kemerdekaan berlaku 13 Mei dan reformasi dari segi ekonomi turut dilakukan dari struktur, DEB dilancarkan dan sebagainya. Termasuklah BTN yang kita datang pada hari ini. Ini dulu dipanggil Biro Tata Negara. Akademik Negara ini adalah Biro Tata Negara. Antara dasar yang dilahirkan, dicetuskan untuk membangunkan sebuah negara pasca 13 Mei. Ya? Sebab kita rapuh ketika itu. Dan antara matlamat DEB yang dibangun oleh Tun Razak ialah untuk menyusun balik masyarakat. Bukan? Yang mana dahulu pada zaman British dengan dasar pecah dan perintah, kita dibahagikan mengikut kaum, jalur perkauman. Di bandar, bias banyak kepada orang bukan Melayu. Di kampung, banyak orang Melayu. Jadi benda ini memungkinkan dan mencetuskan ketegangan kaum. Tapi yang tidak dibincangkan ketika itu yang disedari kemudiannya oleh yang uh, Tun Razak dan juga yang paling penting Tun Dr. Mahathir ialah bagaimana kita ingin membebaskan aset-aset negara daripada cengkaman firma-firma yang berada di London Stock Exchange. Ha, sebab itu down rate berlaku. Serangan subuh yang dibuat oleh Tuan-Tuan Mahathir, Tansi Khalid Ibrahim, itu dulu adalah bertujuan untuk merampas semula aset-aset kekayaan negara, khususnya tanah-tanah kita yang banyak dipegang oleh estet-estet besar seperti Gutri, Sam Dabi, Harrison dan sebagainya. Dan kesemua ini perlu ada kefahaman yang jelas tentang struktur ekonomi antarabangsa bagaimana ekonomi kapitalisme bergerak dan Tun Dr. Mahathir Tun Razak sekali faham bagaimana perkara ini berlaku selepas British membebaskan kita ataupun memerdekakan kita remember kita merdeka bukan dengan tidak seperti mana tidak seganas atau violent as violent as Indonesian contohnya memang blood and soil tu memang kuatlah kalau dengan jiran kita kita dengan negotiation ya, ada persefahaman dan antara persefahaman yang disepakati oleh perikatan dan juga Raja Melayu dan juga British ialah perlu ada kesinambungan bukan bukan revolusi lah jadi banyak uh, struktur ekonomi pasca kemerdekaan yang itu sebenarnya masih dipegang oleh British sebab itu bila berlaku yang disebut sebagai insurgency ya yeah. uh, komunisme bila komunis komunis datang membebaskan daripada Jepun kita tak guna istilah perang kita guna insurgency The Malayan insurgency bacalah semua buku sejarah pun ada sebab kenapa istilah itu digunakan saya belajar di King's College London banyak kajian dibuat dalam war studies tentang ini antara sebabnya ialah nak elak syarikat-syarikat British ini yang ada di Malaya ketika itu daripada bayar pampasan kepada insurance. Insurance tak nak bayar. Kalau perang, premium lain. Kalau insurgency, small wars ini lain premium dia. Ha, itu adalah sebabnya. So that's show how influential was the British on our economy. Dan benda ni masih tak selesai. Kerana banyak masalah yang timbul pada 90 tahun dulu tidak sepenuhnya diselesaikan. Dan itulah tujuan hasrat kita di Akademi Harimau Asia untuk membuka sebuah lembaran wacana yang penting ini agar anak-anak bangsa Malaysia kita sedar tanggungjawab membina negara ini masih belum tamat dan akan dan perlu diselesaikan secepat mungkin. Kerana apa? Kerana jiran-jiran kita akan meninggalkan kita dalam masa 5, 10 tahun lagi. Vietnam laju ke depan. Indonesia sudah pindah ke Kalimantan. Itu bukan perkara yang ringan ya. Ada impak yang besar terhadap ekonomi kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya bagi dua sebab rikas sebelum saya tutup saya punya pembentangan. Bagaimana sebenarnya kita wajib meneruskan pendidikan kedua ini, wacana ini. Pertama, as I said, kerja-kerja belum tamat. Kedua, sejarah itu bersifat kitaran. It's a cyclical history. Akan sentiasa ada keperluan untuk kita meneruskan proses pembebasan ini bukan saya nak cakap secara Marxis lah pula, eh. I'm not saying in a, Marxist way, in the left way of speaking about history, tapi itulah sifatnya. Yeah. That's how history works. Kalau Ibn Khaldun ke, Toynbee ke, baca lah semua pun. Jadi kami di Harimau Asia ingin menggalas tugas ini, disokong oleh Kementerian Belia dan Sukan, untuk kita membawa naratif nasionalisme baru, patriotisme yang baru, yang lebih inklusif kerana membina negara ini tidak boleh hanya terbatas pada satu kaum saja. Ianya memerlukan kerjasama antara semua pihak. Dan itu yang kita akan bincang pada hari ini insya-Allah. Jadi saya akhiri pembentangan saya pada pagi ini dan saya serahkan balik kepada pengerusi majlis untuk teruskan acara seterusnya. Terima kasih.